Kita Kita FM, Suara Rakyat Malaysia. Di sini kita bukan sekadar menyampaikan cerita, kita menganalisis, menilai dan mengupas isu yang membentuk masa depan rakyat. Hari ini kita cerita MA63 tanpa minyak dan gas adalah pengkhianatan sejarah. Adakah MA63 sekadar simbol tanpa kuasa sebenar? siapa yang berhak mentafsir perjanjian pembentukan negara dan sejauh mana janji kepada Sarawak telah ditunaikan. Kenyataan Ahli Parlimen Seri Aman, Datuk Seri Doris Sofia Brody di Dewan Rakyat baru-baru ini mencerminkan satu pandangan yang telah lama disuarakan oleh sebahagian pemimpin dan masyarakat di Sarawak apabila beliau menyatakan bahawa MA63 tanpa pengiktirafan terhadap minyak dan gas disifatkan sebagai satu pengkhianatan sejarah, kenyataan itu dibuat dalam konteks kekecewaan terhadap tafsiran MA63 yang menurut pandangan beliau terlalu sempit dan bersifat teknikal. Menurut Doris, Perjanjian Malaysia 1963 tidak seharusnya dibaca sebagai dokumen pentadbiran semata-mata. Sebaliknya, ia perlu difahami sebagai satu perjanjian politik dan perlembagaan yang menjadi asas kepada pembentukan Persekutuan Malaysia. Dalam konteks ini, beliau berpandangan bahawa menilai MA63 hanya berdasarkan perkara yang dinyatakan secara literal berisiko mengabaikan semangat dan prinsip yang melatari persetujuan Sarawak untuk menyertai Malaysia. Secara fakta, MA63 memang tidak menyebut secara khusus mengenai minyak dan gas. Perkara ini turut dinyatakan dalam jawapan bertulis Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Undang-undang dan Reformasi Institusi di Dewan Rakyat. Dari sudut undang-undang semasa, industri petroleum pula ditadbir di bawah Akta Kemajuan Petroleum 1974 yang meletakkan pemilikan dan kawalan petroleum kepada Petronas. Namun bagi Doris, ketiadaan sebutan khusus mengenai minyak dan gas dalam MA63 tidak semestinya menafikan prinsip autonomi Sarawak ke atas sumber asli. Beliau mengajak Dewan melihat MA63 dalam kerangka sejarah iaitu sebagai satu perjanjian antara rakan pembentuk negara yang berasaskan kepercayaan dan persefahaman bersama bukan semata-mata senarai peruntukan teknikal. Doris turut menegaskan bahawa Sarawak dan Sabah menyertai Malaysia sebagai rakan pembentuk, bukan sebagai entiti yang lahir kemudian daripada Perlembagaan Persekutuan. Dari sudut sejarah, Perlembagaan Persekutuan terbentuk hasil persetujuan antara Persekutuan Tanah Melayu, Sarawak dan Sabah. Oleh itu, beliau berpandangan bahawa mana-mana undang-undang yang digubal selepas pembentukan Malaysia perlu ditambahkan tafsir selari dengan semangat perjanjian asal. Dalam konteks ini, Akta Kemajuan Petroleum 1974 sering menjadi titik perbahasan. Dari perspektif nasional, akta tersebut dilihat sebagai langkah strategik bagi mengurus sumber petroleum secara berpusat demi pembangunan negara. Namun dari sudut pandang Sarawak, akta ini dianggap telah mengubah susunan kuasa sedia ada dan menurut pandangan tertentu, perubahan tersebut tidak melalui rundingan yang mencukupi dengan kerajaan negeri Sarawak pada ketika itu. Doris juga merujuk kepada Oil Mining Ordinance 1958 iaitu undang-undang Sarawak yang wujud sebelum pembentukan Malaysia. Ordinan ini mengawal selia aktiviti perlombongan minyak di Sarawak dan dari sudut sejarah perundangan tidak dimansuhkan secara jelas melalui MA 63. Berdasarkan prinsip undang-undang, hak yang tidak diserahkan secara nyata lazimnya dianggap masih wujud dan inilah asas kepada hujah Sarawak dalam isu ini. Dalam perkembangan semasa, peranan Petroleum Sarawak Berhad sebagai agregator gas turut menjadi perhatian. Dari satu sudut, langkah ini dilihat sebagai sebahagian daripada usaha Sarawak mengurus sumbernya dengan lebih aktif. Dari sudut lain, ia menimbulkan persoalan mengenai penyelarasan kuasa antara kerajaan negeri dan kerajaan persekutuan. Doris menegaskan bahawa langkah tersebut bukan bertujuan mencabar persekutuan sebaliknya menurut beliau adalah usaha untuk menuntut ruang autonomi yang dirasakan telah berkurangan. Isu ini juga sering dibingkaikan sebagai konflik antara pusat dan negeri. Namun, Doris menolak tanggapan bahawa Sarawak bersikap tamak atau menuntut lebih daripada yang sewajarnya. Menurut beliau, tuntutan Sarawak adalah untuk memastikan janji-janji dalam MA63 dihormati dan dilaksanakan secara adil selaras dengan kedudukan Sarawak sebagai rakan pembentuk negara. Beliau turut menyentuh pendekatan penyelesaian melalui mahkamah yang menurut pandangan tertentu mungkin menjejaskan semangat rundingan yang menjadi asas kepada MA63. Walaupun mahkamah berperanan penting dalam mentafsir undang-undang, isu berkaitan MA 63 juga melibatkan kepercayaan politik dan hubungan antara rakan persekutuan yang tidak semestinya dapat diselesaikan sepenuhnya melalui proses perundangan semata-mata. Dalam kerangka yang lebih luas, isu minyak dan gas Sarawak dilihat sebagai ujian terhadap keikhlasan persekutuan dalam mengurus hubungan dengan negeri-negeri pembentuknya. Ia bukan sekadar persoalan teknikal atau korporat, tetapi melibatkan prinsip keadilan, pengiktirafan dan penghormatan terhadap sejarah pembentukan negara. Doris menegaskan bahawa perjuangan Sarawak bukan bertujuan memecah belah persekutuan. Sebaliknya, ia adalah usaha untuk memperkukuh Malaysia melalui kejujuran dan pelaksanaan janji yang adil. Menurut beliau, sebuah persekutuan yang kukuh bukan dibina atas penafian tetapi atas kesediaan untuk menilai semula dan menunaikan komitmen sejarah. Akhirnya, perbahasan mengenai MA63 dan sumber asli Sarawak mengajak seluruh rakyat Malaysia untuk merenung persoalan asas pembentukan negara, sama ada Malaysia ingin terus dibina atas semangat persetujuan dan perkongsian kuasa atau sekadar bergantung kepada tafsiran undang-undang yang sempit. Jawapan kepada persoalan ini akan menentukan arah masa depan persekutuan. Itu dia ulasan dari Kita Kita FM, suara dari hati rakyat Malaysia. Jangan lupa, kita bukan sekadar mendengar, kita menganalisis, menilai dan bertindak. Jumpa lagi dalam segmen seterusnya. Terima kasih.